Ini amalan kita buat paling-paling cepat 1 minit 30 saat. Paling-paling cepat 1 minit 30 saat. Tapi pahalanya sebesar Bukit Uhud. Siapa pergi Madinah kat tangan buat umrah kan haji? Semua dah pergi kan? Dah pergi. Mana tengok Bukit Uhud? Bukit Uhud bukan macam tu, bukan cotek macam tu, cotek. Ya. Dia panggil Banjaran Gunung Uhud. Panjang berapa kilometer tu? Lebih 5 kilometer. Tapi beratnya tu tuan-tuan, jadi pahala kita berat dia. Amalan ni tuan-tuan susah nak berlaku. Berlaku tuan-tuan jangan abaikan. Jangan lepaskan peluangnya. Sebab amalan ni tuan-tuan paling-paling kurang 1 minit 30 saat air masa. Paling-paling cepat. Nak lambat lagi boleh, tak masalah. 5 minit ataupun 5 minit. Apa dia amalan dia? Ha. Siapa tahu? Sembahyang. Ha, satu lagi. Pandangan sini pula, 3 orang ni. Betulnya. Apa ustaz? Ha. Ayat kursi. Okey. Solat gerhana ayat kursi lagi. Wan, abang Wan niaga kita agak-agak lah. Ha. Apa dia? Sekali buat amalan ni tuan-tuan, pahalanya sebesar Bukit Uhud. Nabi sebut. Ibu apa dia? Apa dia? Solat jenazah. Ha, solat jenazah. Kenapa saya kata tuan-tuan 1 minit 30 saat? Sebab solat jenazah tuan-tuan ada 4 rakaat, 4 takbir. Takbir yang pertama niat kan? Niat solat jenazah lah, mayat tu. Allahu Akbar. Bermula Allahu Akbar, bermula dah masa dia. Lepas takbir pertama baca apa? Baca apa? Fatihah. Alah, Fatihah sekejap je, tak sampai 1 minit tuan-tuan. Ya. Angkat tapi kedua baca apa lepas tu? Selawat atas Nabi. Sekurang-kurangnya Allahumma salli ala Muhammad. Baru 3 saat. Nak tambah boleh, sunat tambah wa ala ali Muhammad. Kalau nak panjang macam kita baca dalam tahiyat akhir, dipanggil selawat Ibrahimiyah. Tapi sekurang-kurangnya Allahumma salli ala Muhammad, dah. Takbir ketiga, Allahu Akbar. Baca apa? Doa untuk si mati. Sekurang-kurangnya Allah maafillahu warhamhu wa'afihi wa'afu'anhu. Baru 4 saat. Allahu Akbar. Baca apa? Tak baca apa-apa. Duduk diam. Lepas tu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habis. 1 minit 30 saat. Boleh buat tak? Tapi afdalnya yang panjang. Nah, Fatihah jangan pendek pula. Fatihah 7 ayat, jangan potong-potong. Al-Fatihah. Allahu Akbar. As-salawat atas Nabi. Allahu Akbar. Itu orang jahil murakab namanya. Baca Fatihah 7 ayat, kemudian baca selawat panjanglah sikit dalam tahiyat akhir tu. Yang ketiga, bacalah doa panjang untuk si mati. Wa akrim nuzulahu, sambung lagi sampai habis. Yang keempat, Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu wa filana walahu. Assalamualaikum warahmatullahi. Tapi sekurang-kurangnya 1 minit 5 saat. Pahalanya sebesar Gunung Uhud. Sini kerap tak berlaku kematian? Kerap. Hari-hari macam mana? Melampau hari-hari kan. Hari-hari habis kampus ni lah. Tak ramah pun. Tapi kalau kita pergi Mekah, Madinah, bukan kata hari-hari, setiap waktu ada solat jenazah. Habis main subuh, as-salatu alal amwati rahimakumullah, kata Tok Bilal dah. Lepas subuh pula, as-salatu alal mayyit rahimakumullah. Lepas solat asar, as-salatu alal atfal rahimakumullah.
Eh, beza ke ustaz? Bezalah tengok siapa meninggal. Kalau amwat tu ramai orang dewasa meninggal. Kalau mayit tu seorang laki-laki dewasa meninggal. Kalau al-atfal, kanak-kanak meninggal. Semua kanak-kanak. Sebab doanya akan berubah. Ganti nama, domir pada doa akan berubah. Kalau perempuan, Allah maafinlah. Kalau laki-laki, Allah maafinlah. Kalau ramai, Allah maafinlah. Kalau dua orang, as-salatu alal mayit. Itati rahimahumullah. Seorang lelaki dewasa, seorang perempuan dewasa yang meninggal ni, Allahumma filahuma warhamhuma wa'afihima wa'fu'anhuma. Macam kita doa untuk ayah kita lah. Rabbi fili wali waldayhuma kama rabbayani sawira. Lepas tu dia akan announce. Dia tak kata jenazah, jenazah, jenazah. Tak. Siapa meninggal? Jadi tuan-tuan, di sana lepas habis saja, jangan tu bangun semayang sunat. Tunggu dulu announcement. Kada rugi kita. Semayang jenazah di Masjidil Haram diganda 100,000. Setiap amalan baik dalam Masjidil Haram diganda 100,000. Jadi kita dapat pahala 100,000 kali ganda Bukit Uhud. Di kampung kita bukan hari-hari orang meninggal. Mungkin sebulan sekali pun tak dapat kan. Jadi kalau dia meninggal, jangan lepaskan peluang nak dapat pahala sebesar Bukit Uhud. Terus masuk. Jangan tanya siapa meninggal. Oh, bukan wali aku, tak apa lah walaunya. Tuan-tuan, tengok peti jenazah, ada meninggal ke? Ada, tengah mandi. Ah, tunggu sekejap. Ah, lepas tu nak tanya-tanya lah. Tunggu, jangan tak tunggu, tunggu sampai sekejap yang mandi banyak, bukan sampai ke malam mandi. Mandi bukan setengah jam je. Tuan-tuan, lepas tu ke kapan? Kapan pun tak lama. Lepas tu semayang, semayang nazar Nabi suruh. Allahu Akbar, empat takbir saja. Paling-paling cepat satu minit. Imam akan buat nasmal. Hari ini saya ada urgent meeting, kita semayang ringan, eh? Satu minit 30 saat. Boleh, eh? Semua faham? Okey, faham bos. Itu maknanya hak ringkah tu. Tuan-tuan, so jangan lepaskan peluang ini. Pahala tu nak bagi. Kalau dia meninggal, itu pahala untuk orang kampung. Jadi sebab tu kena berdoa biar dia meninggal. Gelap haji. Macam mana ni ustaz? Ada meninggal, itu peluang untuk kita. Ambil peluang. Nabi sambung lagi. Sekiranya dihantar jenazah tu ke kubur, sampai dikebumikan mayat, dia akan dapat satu lagi pahala sebesar Bukit Uhud. Allahu Akbar. Dah kita dah bencing kerja kampung, tak ada apa nak buat tuan-tuan. Pergi ngata mayat ke kubur, dapatlah pahala selagi sebesar Bukit Uhud. Masya Allah.